Pentaksiran Bilik Darjah. Pentaksiran berasaskan sekolah. Pentaksiran berasaskan sekolah, PBS, merupakan pentaksiran holistik yang terdiri daripada kategori akademik dan bukan akademik. Pentaksiran Bilik Darjah merupakan salah satu komponen dalam kategori akademik dalam pentaksiran berasaskan sekolah. Apakah itu PBD? Pentaksiran Bilik Darjah, PBD, dilaksanakan secara berterusan semasa PDP bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan penguasaan murid. PBD juga melibatkan proses menganalisis maklumat, membuat refleksi terhadap PDP dan merancang tindakan susulan bagi menambah baik penguasaan dan pencapaian murid dalam pembelajaran. Pentaksiran formatif dijalankan secara berterusan sepanjang PDP, manakala pentaksiran sumatif dilaksanakan setelah sesuatu topik atau kelompok standard kandungan atau standard pembelajaran selesai diajar. Pelaksanaan PBD. Guru mentaksir murid dengan tiga cara, yaitu pemerhatian, lisan, dan bertulis. Kaedah pemerhatian. Pentaksiran secara pemerhatian sesuai digunakan untuk mentaksir proses dan hasil kerja murid. Guru juga boleh mentaksir penguasaan kemahiran dan sikap murid. Guru memerhati aktiviti murid dan mentaksir dengan membuat catatan ringkas atau menggunakan senarai semak atau skala kadar atau rekod berterusan. Sebagai contoh, dalam mata pelajaran pendidikan seni visual, guru memerhati murid membuat corak teknik collage. Guru memberi maklum balas secara lisan tentang teknik menggunting kertas yang betul semasa pemerhatian dilakukan. Guru boleh mentaksir proses kerja murid dengan menggunakan senarai semak. Dalam mata pelajaran sejarah pula, guru memerhati murid melaksanakan tugasan dalam kumpulan. Murid berbincang dengan rakan-rakan lain dalam kumpulan dan membentangkan hasil kerja mereka. Berdasarkan hasil pemerhatian, guru boleh mentaksir murid dengan membuat catatan ringkas dan memberi maklum balas secara lisan kepada murid. Kaedah lisan. Pentaksiran secara lisan boleh berlaku secara spontan semasa PDP atau terancang melalui sesi soal jawab atau kuis. Kaedah ini boleh digunakan untuk mentaksir antaranya kefahaman konsep, kemahiran mendengar, kecekapan mencongak, pertuturan dan sikap. Sebagai contoh, dalam mata pelajaran matematik, guru menyoal murid secara lisan untuk mencungkil pemahaman murid tentang konsep matematik seperti tambah dan tolak. Guru memberi maklum balas berdasarkan jawaban murid untuk menambah baik penguasaan pembelajaran murid. Guru boleh merekod perkembangan murid dalam rekod mengajar guru atau instrumen pentaksiran yang bersesuaian. Dalam mata pelajaran reka bentuk dan teknologi, guru boleh mentaksir hasil pembentangan murid mengenai kepentingan tenaga solar dalam kehidupan. Guru menyoal murid untuk mengenal pasti kefahaman murid dan memberi komen kepada murid. Kaedah bertulis. Guru boleh mentaksir murid dengan menyemak dan memeriksa hasil penulisan mereka seperti karangan, laporan projek atau latihan bertulis. Sebagai contoh, dalam pendidikan kesihatan, guru menyediakan lembaran kerja sebagai latihan untuk dibuat oleh murid. Guru memeriksa hasil latihan dan memberi grade atau markah atau sebarang maklum balas lain yang bersesuaian. Semua hasil kerja murid seperti lembaran kerja dan buku latihan murid atau rekod guru seperti senarai semak, catatan ringkas atau rekod berterusan boleh dijadikan bukti untuk mengesan perkembangan murid. Merekod dan menganalisis penguasaan murid. Guru perlu merekod maklumat pentaksiran yang dijalankan ini mengikut kesesuaian masing-masing. Rekod ini akan digunakan bagi membantu guru menentukan tahap penguasaan murid. Guru akan menggunakan maklumat penguasaan pembelajaran murid bagi menambah baik kaedah penyampaian atau bahan PDP mengikut tahap keupayaan murid. Guru akan menentukan tahap penguasaan murid setelah satu kelompok bidang, tema dan kemahiran dengan merujuk kepada standard prestasi dalam DSKP serta melengkapkan template laporan PBD yang boleh dimuat turun daripada portal BPK. Guru akan menentukan tahap penguasaan keseluruhan pada akhir tahun berdasarkan pengetahuan, pengalaman, tanggungjawab profesional dan input murid. Melapor tahap penguasaan murid.
Guru melapor kemajuan dan pencapaian pembelajaran murid kepada ibu bapa atau penjaga sekurang-kurangnya 2 kali setahun, pertengahan dan akhir tahun. Ibu bapa atau penjaga boleh memantau perkembangan pembelajaran anak ataupun anak jagaan mereka dan memberi sokongan yang bersesuaian. Penjaminan kualiti. Penjaminan kualiti PBD perlu dilaksanakan di peringkat sekolah bagi memastikan maklumat pentaksiran tepat dan adil serta menunjukkan perkembangan pembelajaran murid. Guru besar atau pengetua bertanggungjawab memastikan penjaminan kualiti dalam pelaksanaan PBD dilakukan melalui pementoran, penyelarasan, pemantauan, pengesanan. Pentaksiran merupakan sebahagian daripada PDP. PBD ini menyumbang kepada pembentukan modal insan yang holistik dan seimbang seperti dihasratkan oleh falsafah pendidikan kebangsaan. Pembudayaan PBD dalam kalangan guru berupaya menghasilkan anjakan kepada pendidikan yang tidak berorientasikan peperiksaan.